Takrif baru penggunaan elektrik bagi sektor perumahan awam di daerah Tutong akan diperkenalkan bermula pada 1 Januari 2012 bertujuan memberikan bantuan dan mengurangkan beban perbelanjaan terutama sekali kepada mereka yang berpendapatan rendah. Takrif baru elektrik ini juga dihasratkan menggalakkan sifat dan budaya berjimat cermat yang boleh mengurangkan pembaziran dalam penggunaan tenaga elektrik. Oleh itu, dalam usaha berterusan untuk memberikan penerangan kepada orang ramai khususnya pengguna-pengguna mengenai dengan kadar takrif baru ini, sehubungan dengan itu jerewara takrif baru elektrik bagi sektor perumahan awam bagi daerah Tutong telah diadakan di Petani Mall. Hadir selaku tetamu kehormat di majlis ini ialah Yang Mulia Awang Haji Jemain bin Haji Julaihi, Timbalan Setiausaha Tetap Industri, Hiliran dan Tenaga Jabatan Perdana Menteri. Kerajaan Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam sememangnya sentiasa prihatin kepada kebajikan dan kesejahteraan rakyat dan penduduk di negara ini. Melalui takrif baru elektrik ini, secara keseluruhannya 70% daripada para pengguna atau 7 daripada 10 pengguna akan dikenakan bayaran yang lebih rendah atau sama dengan pembayaran yang perlu dibayar pada masa ini. Perkara ini telah dijelaskan oleh Tetamu Kehormat Majlis Yang Mulia Awang Haji Jemain bin Haji Julaihi, Timbalan Setiausaha Tetap Industri Hiliran dan Tenaga Jabatan Perdana Menteri. Majlis pelancaran jerawara tarif baru elektrik bagi sektor perumahan awam. Tujuan utama kenapa tarif baru elektrik diperkenalkan adalah untuk memberikan bantuan dan mengurangkan beban perbelanjaan terutama sekali kepada mereka yang berpendapatan rendah. Dan pada masa yang sama, memberikan galakan kepada sifat dan budaya berjimat cermat yang boleh mengurangkan pembaziran di dalam penggunaan tenaga elektrik. Tidaklah dapat dipertikaikan fakta-fakta yang ada menunjukkan negara kita adalah sebuah negara di mana penggunaan tenaga secara per kapita adalah di antara yang tertinggi di dunia. Kerajaan Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam sememangnya sentiasa prihatin kepada kebajikan dan kesejahteraan rakyat dan penduduk di negara ini. Melalui tarif baru ini, secara keseluruhan 70% daripada para pengguna ataupun 7 daripada 10 pengguna akan dikenakan bayaran yang lebih rendah atau sama dengan pembayaran yang perlu dibayar pada masa ini. Bahkan lebih kurang 20% pengguna yang terbawah pula, mereka hanya akan perlu membayar tidak lebih daripada RM5 sebulan berbanding dengan lebih kurang RM30 sebulan pada masa ini. Bagi kumpulan pengguna yang akan membayar lebih rendah melalui tarif baru ini, saya yakin mereka akan mengamalkan sikap berjimat cermat dan bertanggungjawab serta seterusnya bermotivasi dan lebih terdorong mengambil langkah-langkah ke arah penjimatan penggunaan tenaga. Bagi para pengguna yang termasuk di dalam kumpulan penggunaan 30% teratas ataupun 3 daripada 10 pengguna pula, terdapat ruang bagi perubahan ke arah tata cara penggunaan tenaga yang lebih jimat dan efisien. Namun begitu, sebahagian besar para pengguna daripada kumpulan 30% teratas ini hanyalah perlu membuat penjimatan di antara 10 hingga 20% bagi mereka mengelakkan dari kenakan pembayaran yang lebih tinggi dari masa ini. Berbagai inisiatif
telah dan akan diambil ke arah memperkukuhkan keselamatan tenaga di negara ini. Inisiatif bolehlah dikategorikan dari dua aspek, iaitu aspek penggunaan dan aspek pembekalan. Sebagai mengakhiri ucapan ini, saya sekali lagi menyeru agar kita semua akan terus bekerjasama untuk menjayakan inisiatif ini. Selain dari itu, jikalah sekiranya ada sebarang pertanyaan atau pendapat mengenai inisiatif, habis kita semua adalah dialu-alukan untuk terus menghubungi Jabatan Perkhidmatan Elektrik ataupun Jabatan Tenaga di Jabatan Perdana Menteri. Ini termasuklah jika terdapat keperluan-keperluan yang memerlukan pertimbangan khas daripada pihak kerajaan. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Maklumat mengenai tarif baru elektrik telah disampaikan oleh pemangku Timbalan Pengarah Perkhidmatan Elektrik Penyiaran Jamra Wira bin Penyiaran Haji Patra. Bagi pengguna yang termasuk dalam kumpulan pengguna 30% teratas atau 3 daripada 10 pengguna, pula terdapat ruang bagi perubahan ke arah tata cara penggunaan tenaga yang lebih jimat dan efisien. Mereka hanya perlu membuat penjimatan di antara 10 ke 20% bagi mengelakkan daripada dikenakan pembayaran yang lebih tinggi berbanding masa ini. Jerawara merupakan usaha berterusan dari Jabatan Tenaga di Jabatan Perdana Menteri dan Jabatan Perkhidmatan Elektrik untuk menyebarkan maklumat dan penerangan mengenai langkah-langkah mudah yang boleh membantu untuk mencapai penjimatan dalam penggunaan elektrik. Majlis tetamu hormat dan para jemputan menyaksikan pameran sempena jerawara tarif baru elektrik bagi sektor perumahan awam.